Menguasai lebih daripada satu bahasa merupakan satu kelebihan. Namun, bahasa Melayu perlu diberi keutamaan. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mahu program Festival Bahasa dan Sastra diperhebat tahun demi tahun bagi melahirkan pelajar yang berjiwa patriotik, kreatif, inovatif dan berminda terbuka. Dalam ucapannya, beliau berkata, meskipun murid mempelajari mata pelajaran Bahasa Melayu di sekolah, kegiatan tambahan ini akan membantu murid menguasai bahasa kebangsaan dengan lebih baik. Keterlibatan murid dalam aktiviti bahasa dan sastra seperti ini adalah amat dialu-alukan. Lebih istimewa lagi, kegiatan ini dianjurkan untuk murid-murid yang bahasa ibundanya bukan bahasa Melayu. Dan ini tentunya dapat membantu meningkatkan penguasaan bahasa kebangsaan dalam kalangan murid pelbagai kaum. Festival Bahasa dan Sastra 2011 bermula 4 Julai lalu dengan disertai murid sekolah rendah serta menengah kebangsaan jenis Cina dan Tamil di seluruh negara. Penyertaan tahun ini meningkat iaitu 600 murid berbanding 425 murid pada tahun lalu. Tan Sri Muhyiddin menyampaikan hadiah kepada semua pemenang setiap kategori. Bagi pelajar, pertandingan ini memberi suntikan semangat untuk memartabatkan bahasa kebangsaan. Tidak kira sama ada dalam komunikasi ataupun tulislah. Kerana SPM kan ada subjek bahasa Melayu pun. Jadi kita wajiblah menguasai dengan baik-baik. Skor cemerlang. Saya nak jadi cikgu. Jadi saya bahasa Melayu memang nak bagus lah. Nak cemerlang A plus kan. Kita dapat bertutur dengan lancar sekali dengan rakan yang berkaum lain. Ya, dan kita juga boleh berkomunikasi dengan cikgu-cikgu di sekolah kita dengan mesra sekali. Perlu menguasai bahasa Melayu sebab kalau kita nak berbakti kepada negara ini, kita harus menguasai bahasa Melayu dan kebolehan kita itu harus mantap lah. Dengan adanya festival-festival seperti Festival Bahasa Sastera ini, sikit sebanyak dapat mendedahkan pelajar-pelajar yang bukan Melayu untuk mempertabatkan bahasa Melayu ini. Sebanyak 6 acara dipertandingkan iaitu bercerita, pidato, kuaya, deklamasi puisi, forum pelajar serta forum remaja.